Okey, kita akan sambung. Kita dah tengok tadi kempen dengan perintah berkurung. So sekarang kita akan pergi kepada Perang Saraf. Okey, Perang Saraf ini telah dijalankan oleh Pesuruhjaya Tinggi British yang ketiga, Sir Gerald Templer. Okey, tapi selepas kematian Sir Henry Gurney, kita akan tengok kisah pembunuhan Sir Henry Gurney. For many, the end of 1951 will be remembered as the lowest point in the war. Few could imagine the situation getting worse, but at the beginning of October, fate deals the British a bitter and unexpected blow. On the 6th of October 1951, communist terrorists led by an especially brutal commander called Siew Ma wait on the winding road leading to Fraser's Hill, a hill station. At 1 p.m, a police convoy appears, followed by a black Rolls-Royce flying a Union Jack. Siew Ma opens fire, wounding several police officers and puncturing the tires of the Rolls, which skews to a halt. A British gentleman emerges from the back. He is shot in the head. Siew Ma orders his men to escape. He has no idea that he has killed the British High Commissioner, Sir Henry Gurney. As the news spreads, the British are in shock. After Gurney's murder, the morale slumped among the local population as well as the British. 1951,000 attacks, and civilian casualties have risen to over 1,800. Harold Briggs, architect of the Briggs Plan, leaves Malaya, ill and disillusioned. To be found for Gurney, and the new High Commissioner must possess the talent and resolution to smash the communist threat, once and for all. Churchill appoints a tough-minded veteran of the Second World War, Sir Gerald Templer. The right person for the job. In a way, he'd take a chance on me, and that he wanted me to sort the business as quick as possible. He will be the Supremo, a virtual dictator. He was a man who controlled everything. He was a generalissimo dictator, and he knew his part and played it very well. Templer knows that force will not be enough to beat the communist. He must win Malayan hearts and minds, a phrase made famous during the emergency. Okey, jadi inilah dia. Kita dapat Pesuruhjaya Tinggi yang baru, iaitu Sir Gerald Templer, ya. Okey, menggantikan Sir Henry Gurney yang terbunuh tadi. Okey, jadi kaedah yang digunakan pula, kita panggil dia Perang Saraf. Okey, kenapa Perang Saraf? Ataupun sebenarnya dia cuba untuk menukar mindset. Okey, mindset, ataupun sebab itu dia punya tema dia adalah usaha untuk memenangi hati dan fikiran, Maksudnya untuk memerangi komunis, kita tak boleh gunakan cara kekejaman juga. Dalam masa yang sama, kita kena gunakan rakyat, supaya rakyat itu menyokong, pentingnya rakyat itu untuk menyokong kerajaan. Dengan ini, melalui Perang Saraf ini juga, sejarah Templer ni berjaya memujuk rakyat berbilang kaum supaya bersatu membantras komunis. So daripada Perang Saraf ni ada banyak langkah-langkah Perang Saraf. Iaitu yang pertamanya mengadakan lawatan. Mengadakan lawatan ke sekolah, kampung-kampung, hospital dan tempat-tempat lah, bertujuan untuk mengetahui masalah dan mendapatkan pendapat, ataupun cadangan, pandangan pun boleh, cadangan. Dan bukan sejarah Templer saja, malah isteri beliau juga merupakan cawangan Palang Merah. Allah. Palang merah. Apa tu palang merah? Yang bulan sabit merah tu. Dan juga pandu
puteri. Okey. Ni adalah untuk membantu mangsa-mangsa ataupun rakyat-rakyat tempatan pada masa itu. Okey. Yang ketiga, ni semua dalam Perang Saraf. Okey. Yang ketiga adalah melonggarkan syarat kewarganegaraan. Okey. Tujuan dia adalah untuk menarik orang bukan Melayu, okey, untuk menjadi rakyat tanah Melayu. Okey, langkah ini dapat mewujudkan bangsa bersatu. Kita tengok kenapa melonggarkan, kenapa British dan juga sultan-sultan bersetuju untuk melonggarkan syarat kewarganegaraan. Right of citizenship, even those fighting on the front line of the war, like Yun Yuet Ling. I was born here, but I never had citizenship here. And if the British went, I don't know where I would go, frankly. In September 1952, the Malay sultans agreed to extend citizenship to Chinese and Indian residents. For Yun and other Chinese Malayans, Templars' gift of citizenship meant everything. That had very, very positive impact on the Chinese population. The capstone in Templars' Hearts and Minds master plan is to launch a public relations campaign, Operation Service, demonstrating that the police are public servants dedicated to protecting law-abiding Malayans of all races. Perceptibly rises. There is a new sense of purpose and greater confidence in the government. But the itulah dia. Okey, macam saya pernah cakap sebelum ni, orang Cina ataupun orang India yang datang daripada jauh dah menetap lama dekat tanah Melayu. Dan mereka, kalau katakanlah mereka tak diberikan kewarganegaraan, mereka sendiri tak tahu nak pergi mana. Sebab itulah syarat kewarganegaraan tu macam hadiah kepada orang bukan Melayu, ya. Okey. So dalam pada masa yang sama, yang ketiga adalah pilihan raya. Yang ni nak dekat merdeka dah. Okey. So kerajaan mengadakan pilihan tempatan untuk bertujuan untuk menggalakkan penyertaan orang bukan Melayu juga. Okay, dalam politik, okay, secara tak langsung dapat memberi sokongan. Okay, Allah, saya lupa ni. Kesannya wujudkan masyarakat majmuk dan senanglah pelbagai kaum. Okay, pelbagai kaum. Okey. Yang keempat adalah menawarkan hadiah wang tunai. Okey. Diberikan kepada sesiapa yang berjaya menangkap dan memberikan maklumat. Buruk tulisan. Tentang komunis. Kita tengok To tap into the courier system, special branch officers must turn the couriers. In other words, persuade them to come over to the government side, along with their precious messages. Our penetration of the courier system was very good. And once the couriers have been turned, special branch agents can use them to track down the communist hideouts. When the courier surrendered, it was a good thing. He would take it to a camp and then you could attack it. Special Branch's success in breaching the communist courier system was all down to basic human greed. When you surrender, especially when you come out with your arms, you get a reward for surrendering and an additional reward for bringing out the arms, depending on which arms. In the early 1950s, the Korean War pushes up the price of tin and rubber, making the Malayan government richer. And because the reward system is proving so effective, High Commissioner Templar can triple the money on offer. Top prize, Communist leader Chin Peng.
Templar sets his price at $250,000. Okey, contohnya tawaran untuk menangkap cimpeng adalah 250,000 yang paling tinggi lah 250,000 nilai dia sangat besar. Okey. Macam kiraan juta lah untuk ni. Kenapa Templar menawarkan hadiah? Sebab dia paling cepat. Maksudnya untuk menjerat mana-mana ahli komunis yang berdasarkan sifat tamak diorang kan, nakkan ganjaran tu, jadikan mereka sendiri akan beritahu ataupun ceritakan tentang ahli komunis diorang. Itu salah satunya kenapa ramai yang tertangkap pada masa ni okay. Kan? Tapi susah nak tangkap cimpeng, sebab tu tawaran harga 250,000 tu adalah paling tinggi. Okey, yang kelima, memenangi kepercayaan orang asli. Okey. So untuk ni untuk menyokong, untuk bersama-sama menyokong kerajaan. Okey. Dan antaranya yang diberikan adalah kemudahan diberikan kemudahan seperti keperluan harian, dia ada pendidikan, perubatan. Kenapa British ni bantu orang asli? Sebab kedudukan orang asli ni dekat dengan hutan. Jadi British takut kalau orang asli ini akan menyokong komunis. Jadi lagilah susah British nak sekat komunis. Kerana kelemahan British pada masa tu adalah mereka lemah dalam perang dalam hutan sebab tu mereka susah nak tangkap komunis. Sebab tu mereka perlukan bantuan daripada semua penduduk. Okey. Dan yang keenam, menubuhkan jabatan penerangan dan perkhidmatan radio. Okey. Berfungsi untuk memberi kesedaran kepada masyarakat agar menyokong kerajaan tujuan sebenarnya. Okey, so antara fungsi jabatan penerangan ni adalah yang penting sekali menyebarkan risalah. Okey, risalah anti-komunis kepada penduduk. Okey, yang ketujuh, okey, yang kita tak tengok adalah memperkenalkan kawasan hitam dan kawasan putih. Okey, apa itu kawasan hitam dan kawasan putih? Sama macam yang kita sekarang, COVID, ada kawasan fasa 1, ada fasa 2, ada fasa 3. Kan? Dia adalah untuk beritahu kawasan hitam adalah kawasan yang terdapat kita komunis yang aktif. Yang aktif yang banyak lah. So penduduk dikenakan perintah berkurung. Kan? Manakala kawasan putih adalah kawasan yang diisytiharkan bebas daripada ancaman komunis. Okey, kita tengok jap. We try to identify them. So we place it at the foot of the police. Forward on the political front, the British must prove that they at last have made Malaya safe. In 1953, communist attacks have fallen from more than 6,000 in 1951 to just over 1,000. Civilian casualties have dropped dramatically from 1,024 to 143. Reassured by these impressive results, Templar announces the creation of so-called white areas, starting in a district in Malacca where British troops have successfully cleared communist insurgents. In these white areas, ordinary Malayans are liberated from food restrictions and curfews. It is a calculated risk, but one the Templar believes is well worth taking. The districts neighboring the white area will see what's happening and say, hey, we want that too. So let's cooperate with government. So we also get all these lousy emergency regulations removed so we can enjoy ourselves as well. So it was a very important psychological warfare initiative. 最好哦，出进不必跟他不知道 checking 什么东西哦，也没有 curfew 了啊。
Okey, memperkenalkan kawasan hitam dan kawasan putih ni sebenarnya adalah merupakan salah satu psikologi. Maksudnya untuk menggalakkan rakyat lebih banyak terlibat untuk lebih menyokong kerajaan dalam dalam menentang komunis. Okey, jadi bila rakyat yang berada dalam kawasan hitam, dia tengok rakyat yang berada di kawasan putih bebas daripada perintah berkurung dan sebagainya, jadi mereka pun bersetuju untuk lebih terbuka untuk bekerjasama dengan British. Jadi itu yang British nak. Okey, supaya semakin banyak kawasan putih berbanding dengan kawasan hitam. So macam kita sekarang yang kita ada fasa 1, kita ada fasa 2, ada fasa 3, ya. Okey, semua dilakukan adalah untuk lebih kepada sama ada rakyat digalakkan rakyat untuk mendaftar sebagai vaksin ataupun memberi kesedaran kepada rakyat untuk lebih bekerjasama dengan kerajaan. Okey, itu yang penting. Maksudnya untuk menjayakan rancangan psikologi ini adalah kerajaan perlu memenangi hati dan fikiran rakyat. Okey, macam ni dia akan tambah kawasan hitam, tengok white area. Okey, begitu. Okey, so kita akan pergi yang terakhir sekali, ya.